kami rasa sangat happy, gembira kerana anda dapat universiti yang memang dia idamkan. Pasal UTM ni memang terkenal untuk faculty engineering. Okay, jadi very happy. Yalah, itulah harapan bapa kan. Bila ada anak masuk dan universiti kan, dia rasa bangga kan. Masih gembira lah. Bangga lah, bangga dengan dia. Semoga dia belajar dengan bersungguh-sungguh. Bangga lah mesti kan, bersyukur. Sebab dia mendapat pilihan pertamanya. Alhamdulillah, sungguh bersyukur-syukur kepada Allah Ta'ala. Allah telah pilih anak saya masuk ke UTM, satu institusi pendidikan yang paling ternama di Malaysia. Perasaan gembira kerana anak masuk UTM, sangat gembira lah. Harapan tu rasanya semua mak bapak nak dia berjaya lah. Tapi bagi saya yang paling penting moral. Jadi pentinglah agama dulu bagi saya. Jadi dunia akan datang di belakang dia. Macam seperti semua harapan ibu bapa lah, belajar rajin-rajin. Kalau boleh dapat become a gold medalist di level. Okay. Go high, enjoy your life, belajar, you still enjoy your life here. I'm sure she will contribute to the nation, you know. She's doing biochemical, right? Biomedical. So hopefully lah. Sudah pastilah, cuba sedaya upaya dan menghadapi segala rintangan dan masalah di samping dengan berpegang kepada kepercayaan sendiri, okay, jangan lari daripada tu lah. Dan pandai-pandai jaga diri sendirilah. Belajar bagus-bagus dan jangan terpengaruh dengan budaya yang tidak sihat. Dan ingat keluarga dan juga mintalah nasihat daripada semua pelajar sini dan semua tutor-tutor. Dan semualah yang boleh dia jadi dapatkan ilmu.